Kedudukan Sabah sebagai salah satu aset pelancongan Malaysia yang terpenting tidak akan tercapai tanpa adanya pelaksanaan sambungan penerbangan yang meluas ke destinasi serantau dan antarabangsa oleh kerajaan negeri. Yang dibantu oleh lapangan terbang antarabangsa Kota Kinabalu, kini merupakan lapangan terbang paling sibuk selepas lapangan terbang antarabangsa Kuala Lumpur. Lapangan-lapangan terbang yang lain juga turut dibina dan dinaik taraf di daerah-daerah lain, termasuklah lapangan terbang Sandakan di Pantai Timur. Keprihatinan kerajaan negeri untuk memperbaiki jalinan sistem perhubungan juga memberi manfaat kepada rakyat Sabah yang telah merasai peningkatan sistem jalan darat, termasuk Lemburaya Pen Bonio yang menghubungkan Sabah ke Sarawak. Kerajaan telah membina pelbagai pelabuhan dan dok di sekitar persisiran pantai Sabah, iaitu pelabuhan-pelabuhan yang telah mendapat manfaat daripada kejayaan kerajaan negeri dalam memansuhkan dasar kabotaje. Kerajaan negeri telah lama berusaha untuk melindungi masa depan Sabah dan memenuhi tanggungjawabnya kepada rakyat negeri ini. Setelah banyak belajar melalui pengorbanan dan pencapaiannya, ia akan terus melakukan apa jua yang terbaik, dan apa yang paling baik ialah membina sebuah negeri yang diimpikan oleh rakyat Sabah.